Bimbang tentang gout? Cubalah Euro, pengalkali air kencing yang berkesan. Euro, kurangkan paras asid urik anda sekarang. Assalamualaikum, anda sedang menonton skilas fakta 29 Mac 2022 bersama dengan saya Nusha Mama Amin. pas memberi amaran tegas kepada mana-mana pihak yang mahu menukar agama tiga anak Loh Siu Hong yang diislamkan bapa mereka ketua penerangannya Kairil Nizam Kirudin berkata semua umat Islam di Malaysia juga perlu bersatu mempertahankan akidah kanak-kanak terbabit dalam kenyataannya hari ini Kairil berkata keislaman kanak-kanak tersebut adalah atas dasar kesedaran dan kerelaan mereka hasil daripada pendidikan yang diterima. Sebelum ini, mahkamah mengarahkan ketiga-tiga kanak-kanak terbabit diserahkan kembali kepada Loh sebagai ibu kandung mereka. Kes tersebut mencetuskan polemik mengenai pengislaman kanak-kanak terbabit khususnya apabila penukaran agama dibuat secara sepihak oleh bapa mereka. Pada 23 Februari lalu, Dewan Ulama PAS Pusat pula mendesak kerajaan meminda perlembagaan bagi memberi kuasa kepada mahkamah syariah melakukan semakan kehakiman berhubung kes berkaitan umat Islam khususnya pertukaran agama. Sementara itu Khairil berkata keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang mengarahkan JKM menyerahkan tiga kanak-kanak terbabit kepada lu hanyalah melibatkan isu penjagaan dan tidak menyentuh aspek agama. Pada 22 Februari lalu, Peguam Aidil Khalid menjelaskan isu hak jagaan tiga anak lu berbeza dengan isu agama anak-anak berkenaan dan tidak boleh dicampur adukkan Hamzah Zainuddin sepatutnya bertanya kepada ahli parlimen partinya sendiri yang tidak mengambil bahagian dalam undian mengenai sosma minggu lalu. Setiausaha Agong AMNO Ahmad Maslan berkata demikian selepas menteri itu kecewa dengan ahli parlimen kerajaan yang keluar dewan sebelum usul itu diundi. Bercakap kepada utusan Malaysia, ahli parlimen Pontian itu berkata Hamzah tidak sepatutnya menyalahkan ahli parlimen AMNO kerana sesetengah daripada mereka mempunyai alasan yang munasabah untuk tidak hadir. Ahmad berkata beliau tidak hadir kerana diberitahu tidak akan ada pengundian manakala ahli Parlimen Pekan Najib Razak tidak hadir kerana berada di mahkamah. Katanya Hamzah perlu mempersoalkan mengapa ahli Parlimen Pago yang juga Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin dan ahli Parlimen Alu Gajah Muhammad Rezuan Mat Yusof tidak hadir pada hari itu. Dua hari selepas pengundian, Hamzah yang kecewa memberitahu media bahawa beberapa ahli parlimen kerajaan tidak hadir dalam pengundian kerana mereka tidak menyukai wajahnya. Menurut Hansat Parlimen, terdapat 50 ahli parlimen tidak hadir semasa pengundian. PN dan PN masing-masing mempunyai 13 orang ahli parlimen yang tidak hadir. Ia merupakan kali pertama usul kerajaan ditolak dalam sejarah Parlimen Malaysia. Pemimpin Bersatu Johor Badrul Hisham Shaharin mencabar bekas Perdana Menteri Najib Razak untuk meneruskan tindakan saman terhadapnya. Ia susulan Najib memberi tempoh 24 jam kepada Badrul untuk menafikan tuduhan bahawa dia pernah menyebut ayat apalagi Cina mahu. Menulis di Facebooknya, Badrul yang juga dikenali sebagai Cikgu Bad, turut mencabar ahli parlimen pekan itu menyamannya atas hantarannya di Facebook yang merumuskan perbicaraan kes 1MDB di Amerika Syarikat. Dalam satu rakaman video, Badrul turut menyifatkan Najib cuba mengalihkan isu sebenar mengenai dakwaan penglibatan dirinya, ahli keluarga dan kumpulan kluster mahkamah dalam skandal kewangan dan rasuah. Isu sebenarnya apa? Isu sebenarnya ialah kamu kena jawab di mahkamah. Kamu bukan di mahkamah lupa, tak ingat, tapi tiba-tiba di di dalam media sosial Oh sempala tahu Semua kamu tahu Najib, Najib, Najib kan? Ya betul Kamu ada duit Kamu boleh buat apa juga sekarang Dan uh, kamu sedang memanipulasikan semua benda Terdahulu Najib memaklumkan akan mengambil tindakan undang-undang terhadap Cikgu Bat kerana memfitnah dirinya berhubung ayat apa lagi Cina mahu. Ini selepas Cikgu Gubat mendakwa Najib berbohong dalam satu majlis di Pulau Pinang bahawa dia tidak pernah menyebut ayat tersebut selepas pilihan raya umum ke-13. Orang ramai yang mahu mengeluarkan simpanan KWSP menerusi pengeluaran kas akan menerima bayaran secara sekali bayar bermula 20 April ini. Pengeluaran itu boleh dibuat menerusi portal pengeluarankas.kwsp.gov.my yang juga boleh diakses melalui aplikasi iAkaul bermula 1 April ini. KWSP dalam kenyataan hari ini memaklumkan bahawa permohonan untuk pengeluaran tersebut akan dibuka kepada ahli di bawah umur 55 tahun bergula 1 hingga 30 April ini. Pembayaran akan dibuat dalam satu bayaran sahaja dan dikreditkan ke dalam akaun bank simpanan atau semasa di bawah nama ahli sendiri. Menurut KWSP, sebelum mengemukakan permohonan, ahli digalakkan untuk menyimak baki simpanan KWSP mereka melalui i-Akaun atau kios KWSP. Pada 16 Mac lepas, kerajaan membenarkan pengeluaran khas caruman KWSP sebanyak RM10,000 bagi meringankan beban rakyat Malaysia di bawah umur 55 tahun yang masih terkesan susulan pandemik COVID-19. Sementara itu, KWSP mengingatkan pencarum supaya hanya mengeluarkan simpanan mereka sekiranya benar-benar perlu. Bila nak bergambar ni? Bermacam-macam ragam dia. Semua dah bersedia. Amin pula. Baju pula sama dengan dinding. Perhatian, tahun ni dinding kena cantik, gambar kena asyik. Jom, chat! Baik. Bukan cantik je, selamat pun penting tau. Jadi guna lah ni pemimpin Bars Guard untuk bukti efektif menentang barisan bakteria. Ha, macam inilah baru seronok. Kita nak ambil gambar ni! Nippon Paint Virus Guard Pelindungan untuk sisi keluarga Baik berita yang seterusnya Pekerja pembersihan sekolah dari Sabah Bernam diberi jaminan oleh Kementerian Pendidikan bahawa mereka akan menerima tunggakan gaji pada 1 April depan. Ini selepas kumpulan pekerja tersebut mengadakan mogok dan menyerahkan memorandum kepada Pejabat Perdana Menteri sejak awal pagi ini. Gaji pekerja pembersihan sekolah tersebut yang secara kasarnya dibayar RM973 selepas caruman KWSP dan Perkeso telah tertunggak sejak November tahun lalu. Sebelum ini mereka memaklumkan pernah menghantar surat kepada Pejabat Pendidikan Daerah Sabak Bernam mengenai masalah itu namun tiada jawapan diterima. Sebuah itu sekumpulan 30 orang pekerja mengambil bahagian dalam mogok pada pagi ini yang dianjurkan jaringan pekerja kontrak kerajaan JPKK. Benda ni dah berlarut terlalu lama. Jadi dua orang Memang dah rasa hampa, hampa sangat. Kalau boleh kita orang memang nak blacklist terus saya dekat ni. Tak sepatutnya dia ambil tender yang macam inilah buat buat menyiksa apa pekerja-pekerja saja. Dia memang tak jaga kebajikan pekerja langsung. Nah, jadi kita orang seboleh-bolehnya hari ni memang kita orang nak kata putus hitam putihnya daripada sini baru kita orang gerak balik. Kalau tak ada hitam putihnya kita orang masih stay kat sini sampai kita orang puas hati dengan keputusan yang untuk hari inilah. lah. Pada 2.35 petang, peserta mogok menerima surat jaminan bertulis dengan cuap rasmi KPM yang menyatakan bahawa tunggakan gaji mereka akan diterima pada 1 April. Ini berikutan perbincangan yang diadakan di antara wakil pekerja dengan Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Pendidikan. Selain menuntut gaji yang tertunggak, kumpulan itu turut menuntut agar tiga syarikat pembersihan dan pengarahnya disenarai hitamkan. Malaysia kini hari ini gagal dalam permohonannya untuk membatalkan keputusan Mahkamah Persekutuan pada 19 Februari tahun lalu. Mahkamah Persekutuan sebelum ini mendapati porta berita tersebut bersalah menghina mahkamah berhubung komen lima pembacanya. Tujuh panel hakim yang dipengerusikan Zaliha Yusuf sebulat suara menolak permohonan Malaysia kini untuk mendapatkan semakan keputusan Mahkamah Persekutuan. Pada 19 Februari tahun lalu, Mahkamah Persekutuan dengan majoriti 6-1 yang diketuai oleh Presiden Mahkamah Rayuan Rohana Yusof mendapati Malaysia kini bersalah kerana menghina mahkamah menerusi komen pembacanya. Hakim memutuskan portal berita tersebut bertanggungjawab di bawah undang-undang atas komen menghina mahkamah oleh pembacanya yang merupakan pihak ketiga. Bagaimanapun Ketua Pengarangnya Stephen Gunn tidak didapati bersalah atas tuduhan itu. Mahkamah tertinggi negara itu menjatuhkan denda rm ringgit, jauh lebih tinggi daripada rm ringgit yang diminta Jabatan Peguam Negara. Semasa prosiding hari ini yang dijalankan dalam talian, Hakim Zaliha Yusof berkata, panel hari ini tidak yakin dengan hujahan yang dikemukakan Peguam Malaysia kini berhubung dakwaan dinafikan hak mendapat keadilan semula jadi. Baik, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Nur Hamamah Mama Amin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.